Definitely sikit. Lagi sikit, sikit. Kak, arah kita tu lambat sikit. Aku punya life. Anda je tahu lah. Okay, next, this one primer 50. Okay, this one mahu balom. Mahu 50 lah, 50. TFTI. Mahu TFTI. No. TFTI. Bukan TI, tapi TFTI. Mahu. Mesti lurus lah, sis duel. Siapa sis duel? Banyak sudah kulit sini ni. Sweetie. Nak rezeki sweetie lagi nak. Jangan kamu marah-marah.